Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan. Uh, kita punya sesi online pada pagi ini dengan bacaan umur kitab Al Fatihah. Okay, so basically uh, hari ini kita buat sesi ulang kaji untuk persediaan hari Sabtu nantilah. Okay. Jadi because of kita tidak ada retake, okay maksudnya awak tak boleh nak uh, come out dengan any excuses lepas tu nak ambil uh, apa orang kata uh, lab test tu hari yang lain kan memang tak boleh. Jadinya memang uh, kalau misal kata Wherever pun your location, dekat kampung ke dekat mana, mak tak kisah pun. Ha, kan? memang kita kan ha, sebab tu mak kata, uh, mak bukan WFO ke kan? Kalau WFO work from office, ha, kalau W uh, WFH work from home, ah ha, mak WFA ah ha, work from anywhere. Ah, macam tu kan, ah, so maksudnya So dekat mana pun you all berada Pastikan uh, accessible lah Okay awak punya line apa benda tu semua accessible lah Okay sebabnya uh, Ini ialah kita punya assessment yang ketiga Okey, selepas tu barulah kita ada yang final test. Okey, dan uh, kita punya kita punya fi, uh, kita punya lab test ni is the only test yang akan menguji awak punya kefahaman, awak punya knowledge and skills about assembly language. Ha, sebab nanti masa final test yang uh, 10 hari bulan 7 tu nanti memang kita dah tak tanya lagi dah pasal uh, lab test. Eh pasal assembly language tu kita dah tak tanya. Uh, kita hanya akan tanya yang dia teoris tu sahaja daripada chapter 1 sampai chapter 5. Uh, kita baru belajar chapter 1 sampai chapter 4. So sabar ya anak-anak chapter 5 minggu depan tahu ada lagi. <laughs> uh, okay dan uh, untuk Minggu depan punya kelas, okay, mak rasa kita dia macam ni sebab sebenarnya mak ada kursus, ah ha, kursus mak tu agak lama lah hari Isnin sampai hari Sabtu, ah ha, okay, dan kursus tu ialah kursus yang mak memang tunggu-tunggu nak pergi kan, ha, sebab kursus tu ialah kursus yang diwajibkan untuk uh, staff ambil kalau kita nak minta scholarship, ah ha, hmm. jadi bila kata ha, memang lama, ah ha, so jadinya um, Because of kursus tu memang ialah memang lamalah seminggu So mak rasa Kalau untuk apa orang kata Kalau untuk chapter 5 tu uh, Dia ada Tiga perempat ialah teori Okay so bila kata Tiga perempat tu ialah teori Jadinya uh, yang bahagian Teori tu insyaAllah mak record lah Okay, mak record lah sebab mak pun kesian juga kan ha, yang masa last-last assembly language tu tak dengar suara mak kan. Ha, okay, cumanya mungkin kita perlukan satu kelas yang memang secara live uh, streaming untuk kita uh, fahamkan tentang stand. Ah, okey. <laughs> Jangan timbang sorang-orang lain. <laughs> okey. So untuk nak faham pasal untuk nak fahamkan pasal stack. So mungkin kalau misalkan kita nak buat live session tu pun kita terpaksa buat malam lah. ah macam tu. So tak adalah kata kita 8:10, Agaknya kita tengoklah 8 sampai 9:30 ke ah tapi mak akan bagi tahulah bila ah dia mesti antara hari Isnin Uh, sampai ke hari Khamis lah. Uh, any nights lah, any nights dekat dalam dalam minggu depan. Uh, okay, so maksudnya sebab siang tu mak dah fully occupied. Uh, kan? Okay. Uh, sebabnya mak pun dah dekat segamat ni dah berapa tahun yang? 2007. Uh, bulan 12 2007. Sekarang dah 2000 apa? 2020. Uh, mak pun rasa macam dah Uh, dah tak segar, tak segar amat sangat dah dekat segar amat ni uh, Jadi kita pun nak macam new environment kan Sebab bila kita, uh, kalau misal kata macam kita nak tukar universiti Macam, yelah, macam kalau kita nak tukar universiti UITM dengan universiti lain, dia berbeza tau, dia punya adalah dia punya perbezaan sikit tu kan. So maksudnya kalau kita tak ada PhD, kita akan keluar kosong. Maksud mak keluar kosong tu kalau kita nak pergi universiti lain, kita akan start dengan kosong. Gaji kita macam gaji yang lecturer baru masuk. So tak nak lah kan. Aa, so kalau kita nak pindah universiti tu, kita kena ada PhD dulu then baru kita akan bawa PhD tu lah ke, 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 ke IPT lain. Aa, kan. Aa, apa Faiz tanya? Mak jangan pindah. Alah, by the time mak pindah korang pun dah habis belajar dah, ha, kan? So mak punya pilihan ialah antara UITM sendiri ataupun UKM, ah ataupun UKM. Sebab mak memikirkan, apa orang kata mak memikirkan aa, accommodation, kan? Aa, kemudahan rumah tu aa, sebab kalau dekat aa, UKM rumah kakak mak ada dekat Bangi so mak rasa macam senang mak nak berulang aa, ataupun Syah, UiTM Shah Alam tu sendiri kan so mak senanglah nak berulang kalau macam nak ke arah Johor aa, boleh juga duduk rumah mama mak kan dekat dekat aa, apa orang kata dekat keluar tapi dia akan ada banyak gangguanlah sebab anak mak si Afham pun ada dekat situ kan ha jadinya dia dia kena mm kena adalah kita punya planning dia macam tu kan. Ha. <laughs> mak tak nak ajar, nanti mak tak nak ajar budak ni. Kita mana ada degree Aiman kat sini. Ha, sekamat mana ada degree? Kan, yang ada degree pun dekat Jasin. Ada juga mak riki-riki nak apa orang kata nak cuba untuk uh, pindah Jasin. Jasin pun dah penuh dah ha nak pindah apanya nya dia orang kata kalau pindah jasin tak ada office kena duduk library library itulah office kita tak mau mak ha CS degree tak ada dekat Segamat yang yang ada dekat Segamat cuma accounting uh, Islamic banking uh, tak banyak ha, kita memang tak ada science matematik pun tak ada dekat Segamat ha science matematik lagi lah dia punya degree kalau yang a uh, Uh, insurance tu yang actuarial tu dekat mana tu? Raup eh? Raup ke mana tah? Haa ah. Kan lah. Kamu memanglah boleh keluar segamat Aiman <laughs> kan lah. So itulah Mak kata kita macam yelah kita yelah berapa? Macam sekarang umur Mak 38. Kita nak pencin umur 56. Takkanlah lagi lagi berapa belas tahun kita macam ni je kan. Nah, So kita pun naklah ada Hmm, adalah up sikit kan. Ha, nanti bila mak dah ada doktor, kau tak boleh panggil mak tau. <laughs> okay, alright. <laughs> okay, so ah uh, okay, mak dah sediakan uh, soalan lah. Okay, yang mana, uh, macam mana nak, nak cakap eh? Sebab soalan ni datang daripada Puan Fauzia. Okay, jadi Puan Fauzia kata, Uh, dia akan buat soalan uh, test, okay, soalan lab tu, okay, soalan lab tu yang dia punya bahagian tu macam tak adalah kata sebiji tapi maksudnya cara pertanyaan tu lebih kurang lah uh, sebab mak dah tanya dia, mak cakap boleh tak uh, akak nak guna apa orang kata uh, soalan kau ni kan mak cakap uh, sebabnya nanti Uh, takut dia nak guna, dia nak keluarkan Betul-betul as the soalan lab test Dia kata tak, tak, uh, dia kata nanti dia buat soalan lain Tapi bentuknya ala-ala lah uh, bentuknya ala-ala So, bentuk yang Ala-ala tu macam ni lah Bentuknya, haa uh, Ini memang dekat di hati ni Ini 1, 2, 6 kan, betul tak Haa, uh, ini Memang dekat di hati, tapi Dekat di hati 1, 2, 6 lah Okay So bermaksud okey dia bagi macam ni ah uh, kan ah uh, ni memang soalan memang coding uh, memang coding 126 pun kan okey so uh, dia ada right and assembly language based on the C++ statements as below so dia bagi dah ni okey dia bagi kan alright lepas tu dekat sini pun sama dia bagi juga Okay, lepas tu dia minta you all convert pergi kepada assembly language instruction. So maksudnya memang orang kata bila soalan yang begini, conversion lah. Ni kan kita kira soalan conversion. Conversion, okay. So bila kita convert, okay, bila kita convert tu maksudnya um, it doesn't requires you untuk nak, apa orang kata? Uh, untuk nak tracing apa dia punya nilai dekat dalam AX ke BX ke CX ke tak payah ha, Okay memang tak payahlah Jadi awak tak perlu nak buang masa sebab kita pun cuma 3 jam je ha, Kena faham 3 jam tu nampak macam ada uh, 180 minit tetapi hakikatnya uh, kan taklah begitu lama alright okey so kita kita tengoklah alright bila nampak soalan macam ni of course lah mak akan kata uh, jangan terkejut dan jangan rasa apa orang kata panik panik ah uh, janganlah rasa panik kan okey so mula sekarang ni kita tengok dekat sini dia ada integer A sama dengan 100. Okey, so bermaksud dekat sini line yang pertama ni yang awak faham ialah awak kena declare A ni, declare lah si A ni. Okey, dan nilai dia ialah 100. Okey, perkara kedua yang awak nak kena tahu 100 ni ialah dalam decimal. Ha kan? Okey. So bila awak dah tahu kena declare dan nilai dia dekat dalam seratus dalam desimal. Okey, buatlah. Ha, A, 100 seratus kita boleh pakai DB kan? Sebab kita kan kalau DB ialah antara kosong sehingga dua ratus lima puluh lima. Ni dalam desimal tau. Okey, kalau DW kita antara kosong dalam desimal sampai tiga, apa tiga lima ke berapa tu? Mak pun dah tak ingat dah. Tiga yang tiga puluh ribu lebih tu Mana dia bila kita cari dia menyuruh Haa berapa? Haa ni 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 Tiga dua eh enam lima Lima tiga lima betul Tiga lima oh tiga lima lima tiga lima eh Kat sini byte kosong sampai eh bukan. Salah salah salah. Kita tersilap. Bukan tiga. Kosong sampai dua lima lima. Ini ialah kosong sehingga enam lima lima tiga lima. Ah enam lima lima tiga lima. Okay. Alright. So jadi sekarang ni dia 100 lepas tu perasan tak dia punya Dia punya apa orang kata operasi pun dia tolak tau maksudnya 100 tolak 20 lepas tu kita dapat 80 80 tolak lagi dengan 20 bermaksud dia punya nilai dia tu Dia takkan lebih daripada 255 Ha kan so bermaksud uh, apa sesuai uh, DB tu sesuailah Masih lagi sesuai untuk kita gunakan Right, So, awak pun tekanlah kalkulator awak 100 dalam 100 dalam decimal. Okey, heksa kita ialah 64. Okey. Masuklah 64 dekat sini. Okey, 64 ni dah already dalam heksa. Okey. Apa jadi kalau ada yang akan uh, yang akan tanya mak dia cakap mak boleh tak kalau saya buat a d w 0064 dalam heksa pun boleh juga. Ha, maksudnya, uh, Bermaksud nilai seratus dalam Desimal tu kita boleh gunakan Dua any of the Two types of uh, Apa orang kata data definition lah Kita boleh gunakan DB dan Kita boleh gunakan DW tak ada Masalah pun ha, okay so tak Adalah kata macam kalau skema DB uh, Awak tulis DW mak salahkan ha, tak ada Mak akan still tengok kepada uh, Kesesuaian sebab skema tu Dia ialah suggested tau Maksudnya uh, jawapan yang kita recommend tetapi kalau jawapan student tu berbeza tapi tetap logicallynya betul mak akan tetap terima. Ha, right? Okay. So yang ini kita dah settle dah. Right? Yang pertama ni kita dah settle. Okay. Bila pergi dekat for dekat sini ha, kan? Okay. Bila pergi dekat for kita tahu yang mana awak akan gunakan loop. Okay. Memang akan gunakan loop lah. Alright. So, bila nak gunakan loop, kena refresh lah balik. Yang mana, kalau kita tengok dekat muka surat, uh, mana ni tadi? Muka surat 94. Okay, kalau kita tengok dekat muka surat 94. Eh. 94 Okay, kita loop hanya ada dua sahaja Sama ada loop ataupun loop Z. Uh, ha, kan, okay. So, kalau misal kata loop Z ni dia ialah conditional. Maksudnya, si X mesti lebih besar daripada kosong and dia punya zero flag tu mesti sama dengan satu. Okay. Tapi sekarang ni kita tak ada uh, Okay jadi sekarang ni bila kita ada for macam ni Awak rasa kita nak pakai apa? Kita nak pakai loop sahaja ke? Loop sahaja ni unconditional lah Ha, maksudnya tak kisahlah dia punya zero flag dia tu berapa uh, Dia akan tetap looping. As long as dia punya CX dia tu lebih besar daripada kosong ha, Ataupun awak nak kena pakai conditional Maksudnya kena zero flag tu jadi satu Agak-agak ha, Agak-agak ha rasa-rasa lah. Ah, ha, kalau misal kata, imagine if this is the real question. Okey, awak akan pakai loop ataupun akan pakai loop Z. Loop Z. Okey, uh, Faiz kata akan pakai loop Z. Alright. Ah, uh, pendapat Mak. Ah, uh, kita tak perlu pakai uh, kita tak perlu pakai loop Z pun. Kita boleh pakai unconditional. Kenapa? Sebab. Okey, awak tengok dekat sini tau. Dia ada i sama dengan 20 i lebih besar daripada 15 i minus minus bermaksud dekat sini berapa kali dia akan loop ah ha, berapa kali mula-mula 20 okey mula-mula 20 mula-mula 20 20 itu lebih besar daripada 15 okey ini kita loop sekali lepas tu 20 tolak 1 jadi 19. 19 lebih besar daripada 15. So dia loop kali ke 2. Okay. Dia loop kali kedua. Lepas tu minus-minus lagi. 18 lebih besar daripada 15. Dia loop kali ke 3. Okay. Lepas tu 18, 17 lebih besar daripada 15. Dia loop kali ke 4 tujuh belas, enam belas lebih besar daripada lima belas dia loop kali kelima. Lepas tu lima belas lebih besar daripada lima belas kan salah kan? So maksudnya loop tu dah berhenti tau. Okay? So bila loop tu dah berhenti bermaksud apa? Dia loop lima kali je lah. Satu kali, dua kali, tiga kali, empat kali, lima kali. Lima kali je dia loop. So, lima kali dia loop ni ialah lima dalam desimal kan? Okay. So, jadi kat sini awak dah tahu awak kena masuk dalam CX awak kosong, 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 lima. Sebab dia looping sebanyak lima kali. Haa, ah, macam tu. Okay. Alright. Lepas tu, perkara yang kedua. Okay nah, bukan perkara kedua kot ni yang pertama tadi ni yang kedua okey ni yang ketiga kita tentukan loop okey ni yang keempat okey perkara yang kelima selalunya lah okey ni selalulah okey lazimnya bila kita ada soalan-soalan yang macam ni awak kena masukkan okey awak kena masukkan ini formula ini dalam function ah ha, dalam function ke ataupun dalam modul. Ha, so ini perkara yang kelima. Ah, ha, okay so jadinya nak namakan function tu apa ikut sekati Ah, ha, ikutlah sekati korang okay So jadi sekarang ni mula-mula dia kan haa uh, okay lepas tu okay Ni, ni kiranya kita dah analyze dah ni Okay kita dah analyze so ada 5 perkara ni yang kita kena buat Right okay lepas tu bila kita dah ada declaration Perasan tak nilai 100 ni ialah nilai A betul kan A ni yang kita nak kena tolak dengan 20 Maksudnya A ni asal-asal 100 yang kita dapat ni kan Okay 100 ni dia berada dekat dalam A Okay Any operation kita tak boleh uh, lakukan dekat dalam memori kan Kita kena buat dekat dalam uh, register Okay So let's see awak pun move ah ha, katalah kita nak move ah ha, masuk dalam BL lah hasil AL je kan okey masuklah dalam BL nilai A. Ah ha, okey korang janganlah pula tiba-tiba masuk ah ha, move ah ha, dia nak dia nak ni punya pasal kan PX A ah ha, yang ini okey kena ingat tau sebab bila awak move dia kena sama size. Kalau awak declare A tu sebagai DB awak akan gunakan BL tapi kalau awak declare A ni sebagai DW, awak kena gunakan BX. Ha, itu ialah rules of thumb yang very general yang awak patut tak boleh salah. Ha, okay. Alright. So, bila kita dah masukkan nilai A ni dekat dalam BL, okay. Second thing is kita kena masukkanlah nilai CX ni. Okay, move pula. Nilai CX ni uh, kosong Kosong, kosong, lima kan kita masukkan nilai CX tu ialah Kosong, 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 lima ni dah dekat dalam heksa lah Alright Lepas tu kan kita nak buat kita punya loop ni kan Okay um... Okay kita, bila kita nak buat kita punya loop Okay kan mak kata kan tadi kan kita kena create function Betul tak function ke module ke kan Okay apa namanya Ha, katalah apa kita nak panggil eh, ulang. Ah ha, sekali kita lah kan, ah uh, ulang. Okay, ah uh. so ulang ni apa yang kita nak buat dekat dalam ulang ni? Kita nak buat ini, tolak ni, betul tak? So tolak apa? Tolak ialah sub. Apa yang kita nak tolak? Kita nak tolak nilai 100 tu, 100 tu dekat dalam A, kita dah bah, uh, kita dah pindahkan dia dekat BL. So kita nak sub BL dengan nilai 20. 20 dalam, oi oh, sayang, 20 dalam desimal heksanya ialah 14. Okey, ni 14 dalam heksa. Lepas tu kita nak Looping ni tadi kan kan kita kena loop kan okey dan, uh, dan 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 uh, mak rasa kita boleh gunakan loop yang unconditional kita tak perlu ada sebarang uh, apa orang kata uh, special case yang memerlukan kita untuk menggunakan loop Z so kita pakai je loop uh, kan so kita pun letaklah dekat sini loop ulang, uh, Betul kan uh, betul loop ulang Okay. Tapi, okay, itu satu. Sekarang ni, right, ni dah nak betul dah ni. Dah nak betul. Almost betul. Okay, almost betul. Alright. Lepas tu, uh, perasan tak kita perlukan satu instruction selepas si X dengan sebelum ulang ni, instruction tu untuk apa? Instruction tu supaya, Selepas dia masukkan nilai 100 dalam BL, selepas dia masukkan nilai 0.5 dalam CX, dia akan lompat pergi kepada ulang. Faham? Okey. So bila lompat pergi kepada ulang, apa masalah dia? Kita pakailah unconditional. Unconditional JMP betul tak? JMP. Ah, ha. okey, unconditional kita JMP. So kita buatlah JMP sini. JMP ulang. Ah, ha. okey. Supaya bila dia dah masuk, okey dia akan JMP ulang. Dia akan jump pergi ulang. Dia akan buat penolakan. Lepas tu dia loop ulang. Selagi si X tu belum kosong, dia akan ulang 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 lah. Ha, okey. Last kali hasil jawapan kena simpan dekat dalam. A ha, So kat sini kan kita ulang sub ni kan Okay jadi lepas dah ulang sub tu Kita akan dapat nilai akhir dia dalam BL So kita Macam mana mak nak buat eh ha, uh, Kejap Okay So jadinya Okay ni kan kita punya indent macam ni kan Okay ni kan ulang ha, Ni ulang lah ni ulang ni. Alright. Okay. Lepas tu, so bila kita nak move semula dekat A tu, jangan dekat dalam ulang tau. Move dia dekat luar. Ha, uh, move masuk dekat dalam A nilai BL. Ha. Uh. Okay. So, kalau misal kata dia cakap mak uh, jawapannya akan jadi kosong lah. Contoh lain kamu kata mak jawapannya akan jadi kosong lah sebab dia seratus. Seratus sebab tu dia ulang lima kali. Apa yang dia ulang lima kali tu dia tolak dengan dua puluh kan. Seratus tolak dua puluh dapat lapan puluh. Lapan puluh tolak dua puluh kita dapat enam puluh. 60 tolak 20 kita dapat 40. 40 tolak 20 kita dapat 20. 20 tolak 20 kita dapat kosong. Ah, ha, Then kamu cakap, mak jawapan dia akan jadi kosong lah. Kita tak kisahlah jawapan dia kosong ke berapa pun yang. Ah, ha, Jawapan dia negatif pun tak kisahlah. Janji sebab dia tak ada minta tracing tau. Yang dia minta ialah writing the assembly language. Yang penting awak ada function. Yang penting awak ada jam. Okay, yang penting awak ada jam, yang penting awak ada ni, function ni dan last sekali awak akan move uh, whatever result yang dia dah tolak tu masuklah dekat dalam A. Ah, kan? Clear tak? Ah, so tu mak kata jadinya bila kata dapat soalan yang macam ni, jangan rasa, tu lah mak kata jangan, jangan cuak lah. Ah, kan? Awak identify yang macam kita buat tu kan ah ha, kita analyze ah ha, ni nak kena buat apa ni nak kena buat apa ah ha, nak pakai loop ke nak pakai loop z ah ha, nak pakai jam apa ah ha, macam tulah ah ha. dia akan jadi dia akan jadi soalan eh, dia akan jadi jawapan awak tu akan macam sangat sangat nampak dia punya kesalahan dia tu sangat nampak dia punya dosa dia tu bila awak tak ada jam, awak tak ada function, amin ah, tak ada loop, ah, tu memang dah tak tahu nak nak bagi markah dia berapa lah macam tu. Ha, ada ada siapa nak tanya soalan ke? Ha, mak, uh, proper ha. dia punya apa tu? Uh, jawapan yang proper daripada yang ADB 64 hexa. Ya. ha -ha, betul. Belakangan tu je lah. ah, uh, uh, belakang uh, yang ni ah, uh, betul lah maksudnya jawapan kita yang proper is bermula daripada sini. Eh. Okay. Sini. Oh, ulang tu ah. dia indent sikit eh. Indent belakangan sikit. Ah, ya. Yeah. Ah. Ulang tu dia indent belakangan sikit sebab dia dia kan macam function. Macam mana kamu ah, macam ni kan? Ah, ni kan dia ada indent. Oh. Ah kan. Ah so maksudnya fung uh, function tu selalunya memang kita akan indent sikit. Ah dia dia ikut buku, dia ikut dia dia ikut buku dan ik bukan kata ikut buku, dia ikut ikut programmer sebenarnya. Ada orang yang dia buat macam ni kan, dia buat ni, ni, ni kan. Okey, lepas tu yang function tu dia indent kat sini pula. Ah lepas tu dia sambung balik kat sini. Ah ini yang dia punya function. Ah ada juga yang buat macam tu. Uh, ada juga yang buat macam tu tapi maksudnya tak kisahlah awak nak indent tu ke kiri ataupun awak nak indent tu ke kanan tapi uh, a good way a better way for you untuk nak write the the statement tu so, ialah indent ke indentkan dia lah uh, tak kisah indent ke kanan ataupun indent ke kiri uh, macam tu Okay ada siapa tanya ni ke Lima kali. Okay. Ha, so, macam ni lah. Ha, mak tak tahulah berapa soal, eh, berapa dia punya markah ni. Kalau kira kat sini, kalau kita nak kira lah eh. Kalau mak kira sini setengah. Katalah kita kira move ni setengah. Move sini setengah. Jam satu. Ulang sini satu. Loop satu. Sini setengah. Berapa dah? Satu, dua, tiga, empat, empat setengah, lima. Ha. Nampak macam sikit je kan 5. Ah ha. tapi bayangkanlah kalau ada 3 soalan, 3-3 tak dapat jawab macam mana kaya tu. Ah ha. nampak macam sikit 5 je markah mak. Ah ha. tapi Yelah sebab kita pun short answer soalan yang macam ni tak banyak. Ada 3 kok tadi. Ah ha. ada 3. Ha. so kalau misal kata 3-3 tu cuma dapat 1 je markah. Ah ha. memang parah lah parah dan perit. Ah ha. contoh. Okay soalan lain. Kalau tak ada soalan lain, kita boleh cuba pula soalan yang kedua Pun masih lagi samalah Okay, mak save dulu okay. So, masih lagi samalah bermaksud Okay uh, Mama Ya, ya, ya Yang soalan tadi kan uh? Kalau soalan tu uh, Contohlah, kalau dia suruh cari flag pula Okay uh, So, kita kena convert pergi binary lah eh Ah uh, betul Haa. Uh -uh. Okay. Hmm. Okay. tapi then selalunya, then. tapi selalunya um, Entahlah eh. Hmm, um, jarang kot dia tanya macam tu. Dia dia kan soalan yang akan melibatkan flag macam ni. Macam soalan yang kedua ni mak rasa dia melibatkan flag. Okay. Uh, kita, uh, mak mak bagi tahu kenapa dia melibatkan flag. Alright. Okay. Dia macam ni. Mula-mula kita ada integer total kosong. Okay, so pertama sekali kita tahu yang mana yang uh, kita kena declare. Ha, kan, kita kena declare lah total tu. Alright, ha, lepas tu kosong ni ialah nilai dalam decimal. Okay, so sekarang ni uh, kosong ni memang menjadi, memang kita akan assign kosong ni kepada total. Tapi bila kita nak declare total, kita kena tahu kan kita nak declare dia SDB ke SDW mak. Okay. So kita tengok apa yang kita akan simpan dekat dalam total tu ialah 16 tambah 9 darab negatif 2. So bila kita darab 9 darab 9 darab negatif 2 ialah negatif 18. Tambah dengan 16 kita dapat negatif 2. Dia punya jawapan akhir dia. So pun sama. Uh, nak pakai DB pun sesuai Nak pakai DW pun sesuai Tapi my advice is Kalau misalkan kita punya jawapan tu DB tu dah mencukupi untuk dia Yelah maksudnya DB tu dah memadai Dah muat untuk dia nak masukkan Dia punya jawapan akhir tu Mak rasa tak payah nak terlalu panjang Sampai kepada DW uh, Pakai DB je dah cukup dah uh, Okay sebab kalau dB yang untuk nombor negatif Kan dia daripada negatif 127 sehingga positif 128 ha, So kita punya jawapan akhir ni yang kita dapat ni Ialah negatif 2 muat lah dekat sini ha, So kita pakai dB je Jangan pakai kata Ada juga yang macam kan kita ada dB, DW dengan DD ha, Kan kalau dB ni 8 bit DW 16 bit, DD sampai 32 bit. Ha, ada yang dia memanjang letak DD. Dia kata ha, tak apa mak, play safe, play safe. Ha, apa play safe-nya mak kata? Ha, okay. So kalau misalnya kata jawapan akhir kita DB dah dah cukup, pakai JDP kan senang pada mak lah. Alright, tu yang pertama. Okay, lepas tu kita pun buat, kita pun buatlah, tulislah kat sini. Okay, kita pun buat apa total. Ah, okay, lepas tu tengok tau total ni semua orang besar. Kalau kamu tiba-tiba buat total. Ah, DB kosong-kosong. Lepas tu mak salahkan. Kamu tanya, mak kenapa salah? Eh, tengoklah mata tu betul-betul semua orang besar tu. Ah, right, okay. So jadinya kena ikut soalan. Macam mana kamu buat coding kamu dekat dalam C++ kan? Nah, sekarang coding dekat Java kan? Nah, okay. So, Haa ikut sama total. Haa ada orang nak masuk ke? Mak dengar macam oh, tak ada. Okey. So total DB kosong-kosong. So maksudnya line pertama ni kita dah settle dah. Okey line pertama kita dah settle. And then lepas tu dia kata dekat sini sekiranya empat puluh lima tolak dengan empat puluh lima kita dapat kosong. Okey, kita kena buat total sama dengan 16 tambah 9 darab negatif 2. Okey, dekat sini, okey dekat sini lah. Okey, kita tengok dekat sini. Dekat sini, agak-agak awak, awak nak pakai instruction apa? <laughs> awak nak pakai instruction apa? 45 tolak 45 sama dengan kosong. Agak-agak nak pakai instruction apa? Nak pakai sub ke? Nak pakai uh, rotate ke? Rotate takkanlah kan? Mustahil rotate. Ha, kita nak pakai apa? Sub. Okay. Pras, ingat tak sub tu kalau kita dalam chapter 9 yang comparison instruction ni sub tu sama dengan CMP ke sama dengan test? CMP ya. ke? Okay, CMP kejap. CMP. Okay. CMP kan? Betul tak? CMP performs a similar operation as arithmetic. Ha, betul. Okay. So jadi sekarang ni kalau kita nak pakai sub boleh memang boleh tapi dia kurang sesuai. Ah ha, dia kurang sesuai. So yang lebih sesuai yang selalunya lah kan. Yang yang selalunya kita akan gunakan ialah kita akan gunakan CMP. Ha, okay, so kita refresh balik. Apa CMP dengan sub, okay. CMP dia buat penolakan. Okay, sub pun dia buat tolak. Cuma bezanya untuk sub dia punya result tu dia akan simpan dekat dalam register dan juga dia akan affect nilai flex. Tapi kalau untuk CMP dia tolak tapi dia tak ada effect uh, nilai dekat dalam register pun dia cuma akan effect nilai dalam flag sahaja. Ha, jadi selalunya soalan-soalan yang macam ni kan kita tak gunakan sub. Ha, kita akan lebih prefer student tu untuk gunakan CMP. Sebab tu mak kata bila awak nak pakai loop, bila awak nak pakai jam ah uh, dia punya pasangan dia tu lebih serasi dengan sama ada CMP ataupun test Aa, Kita jarang, kalau macam sub tu kita tanya dekat soalan yang lain Yang tak ada melibatkan loop, yang tak ada melibatkan jam Haa macam tu, okey So sekarang ni kita kena compare dia okey Kita tahulah kita kena compare Lepas tu bila kita compare dekat sini jawapan dia kosong Okay, so bila jawapan dia tu kosong bermaksud zero flag dia kena On ke off? Eh, lagi ke ni? Oh. Ah, okay, ah, so bila kata zero flag eh So bila jawapan dia tu menghasilkan kosong kan 45 atau 45 kita dapat jawapan dia kosong kan Bermaksud dia akan perkara yang ketiga dia akan menghasilkan zero flag dia sama dengan satu Bermaksud jawapan dia tu semuanya kosong Okay Follow tak setakat ni? Sebab soalan ni dia, oh, dia tak, faham. tak faham eh? Okay So sekarang ni Ma. Apa dia nak tanya? CMP tu apa mak? CMP ni compare Oh Ah ha, compare CMP tu compare Dia ada yang dekat uh, Ada dekat kalau kita punya buku tu kalau dekat kita punya buku putih tu Dia dekat uh, topik sembilan mm. Oh okay uh -huh. Okay So jadi sekarang Okay bila kita dah ada Okay sekarang ni bila kita nak buat CMP CMP punya uh, CMP punya Apa manak cakap Synteks okay Ialah CMP Destination dengan source Alright Okay, so bila dia ada destination dengan source, bermaksud dekat sini Okay, alright. Bermaksud dekat sini nilai 45 ni awak kena simpan dalam mana-mana register. Ah ha, tak kisahlah awak nak simpan dekat dalam register yang mana kan. Okay. Ah uh, tapi sebelum kita nak simpan dekat mana-mana register, kita simpanlah dulu kosong yang total ni dekat Yelah pun samalah dekat mana-mana yang kita nak Eh jap Ke perlu ke tak perlu eh Tak payah kot Okay total ni nanti dulu Nanti dulu okay So kita ambil dulu yang 45 ni Let's say kita nak gunakan move uh, BL 45 berapa 45 dalam decimal hexa 2D Okay So 2 eh 2D kan ah 2D dalam heksa. Okey. Lepas tu kita akan compare CMP BL ni dengan 2D dalam heksa. Maksudnya kita nak tolakkan 2D ni, 2D ni dekat dalam BL, okey, nak tolak dengan 2D ni jugaklah. ah, ha. boleh buat macam ni ataupun awak nak buat ataupun awak nak buat total DP kosong-kosong dalam heksa. Lepas tu katalah awak buat move AL 2D dalam heksa. Move BL 2D dalam heksa juga. Lepas tu awak CMP AL dengan BL pun boleh juga. Maksudnya kalau yang cara mak sebelah kiri ni, mak guna satu sahaja register satu lagi mak pakai immediate values. Tapi kalau misal kata awak nak gunakan dua-dua register pun boleh, tak ada masalah. Ha, okay. Right, lepas tu bila kita dah CMP, dekat sini kita akan dapat kita punya zero flag sama dengan satu. Okay, awak boleh check juga dekat kita punya uh, muka surat 70 tu kan. Okay, muka surat 70 tu dia ada yang nombor satu, nombor dua, nombor tiga tu kan? Okay. Jadinya kalau destination sama dengan source, zero flag akan jadi satu. Ah, ha, so betul lah sekarang ni kita punya destination kita ialah 45, 2D ni. Source kita pun 2D. So zero flag tu akan jadi satu. Alright, okay. Lepas tu, Okay. So sekarang ni nilai yang 16 tambah 9 darab negatif 2 ni. Okay. Ni perkara ketiga. Okay. Ni perkara yang keempat. Ini kita kena letak dia dekat dalam function. Ataupun modul. Alright. Okay. So function ataupun modul bezanya dengan soalan yang tadi. Yang tadi kita ada loop. Kali ni kita tak ada loop. Alright. So jadinya katalah eh. Katalah mak letak sini lah. Kita nak apa? Darab. Contoh eh. Darab kita buat. Okay. So apa yang akan ada dekat dalam function darab ni. Dia ada tambah dengan dia ada darab. Betul? Okay. Uh, memang dia tak ada bagi apa tu? Uh, bracket. Tapi in terms of kita punya mathematical formula. Kita akan buat dia yang darab dahulu. Lepas tu barulah kita tambah dengan 16. Okay. So, bila kita nak darab, awak perasan kita ada darab nombor negatif 2. Ah, okay. Jadi sekarang ni katalah, katalah kita ambil nombor pertama tu sembilan. Okay, sembilan tak ada masalah. Sembilan dalam uh, decimal, sembilan juga dalam hexa. So kita pun move. Let's say kita nak move masuk dalam apa eh? AL lah. Okey, nilai kita ialah 0.9 dalam heksa. Okey. Sebab kena ingat tau, uh, apa bila kita nak darab, salah satu nombor tu kan kita wajib masukkan dekat dalam uh, apa orang kata AX kan? Ah, uh, so yang uh, jadi nombor 9 tu kita masukkanlah dekat dalam AL. Okey. Lepas tu negatif 2. Okay katalah awak cakap mmm, tak nak usik lah mak BX saya nak ambil uh, CX. Ha, boleh sebab kita tak pakai loop kan. So awak nak gunakan CX tu untuk nak simpan nombor negatif 2 tu pun masih lagi boleh diterimalah. Ha, ataupun awak kata mak nilai BL ni dah tak guna lagi. Saya nak pakai je lah BL tu lagi sekali. Boleh tak ada masalah juga. Okay let's say kita pakai move BL. Okay. Kan dia negatif dua. Korang janganlah letak negatif dua macam ni. Ha, confident kan. so bila negatif dua kena buat two's complementnya. Ha, kan kita nak masuk dekat dalam BL. BL kan 8 bit kan. Okay. So positif dua ialah kosong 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 satu kosong. So kita punya first complement satu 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 kosong satu. ,雷,雷. So second complement kita tambah dengan satu. Satu tambah satu kosong, carry satu, sini satu, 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 sini satu, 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 satu. So okay. ini akan membentuk F. Ini lapan tambah empat, dua belas, tiga belas, empat belas. D eh? Eh, D ke? A, B, eh, 10, sebelah, 12, 13, 14 15. A, B, C, D, E, E Okay, sini ialah E ha. So kita masuklah move B, F, F, E Dalam heksa Okay, so nanti bila kita lepas tu Bila kita dah masukkan kita akan darab Tapi kena ingat because of dia ialah nombor negatif So kita gunakan Aimal Aimal BL. So bila aimal BL ni ialah dalam uh, apa orang kata dalam 8 bit okay. Okay so bila dia ialah dalam 8 bit jawapan dia kan dia akan simpan dalam AX. Ha kan jawapan dia, dia akan simpan dalam AX sahaja. So bermaksud sekarang ni dalam AX ni dia akan menyimpan nilainya ialah negatif 18 lah dalam heksa. Ah okay. So awak tak payah nak trace dia tau. Ah tak payah nak trace oh berapa eh nilai uh, dalam B dalam AX ni dah, dah, dah jadi berapa bila 9 darab dengan FE. Tak payah, tak payah sebab kita tak ada tracing. Sekarang ni kita convert. Alright? So bila kita dah aimal, kita dah darab, kita kena tambah dengan 16. So kita nak tambahkan nilai yang berada dekat dalam AX ni tadi A L a L a X kita, ah, AL lah kan okay so kita nak tambahkan nilai dekat dalam AL dengan 16 16 ialah heksanya 10 dalam heksa okay so kita dah tambah okay so lepas tambah kita akan uh, masukkanlah dia punya move masuk dalam total Eh salah. Masuk dalam total nilai kita ialah AL. Ah, ha, lepas tu jangan lupa kita nak jump pergi darab ni. Ah, ha, so apa, okay, kali ni pula tadi kita boleh unconditional jump sebab kita tak ada uh, apa orang kata condition. So now kita hanya boleh jump sekiranya nilai dia ni kosong kan? Sekiranya zero flag kita satu. Okay, kita check lah dekat kita punya JMP ni. Kan yang dekat muka surat 91 ni. Okay, dekat muka surat 91 ni dia ada kotak ni kan? Okay dia ada, peta, ada table tu. Yang zero flag satu. Okay. Kalau kita tengok sini antara yang kita boleh uh, gunakan kita boleh gunakan sama ada JBE. JBE sebab dia ada dekat situ. Uh, carry flag sama dengan satu or zero flag sama dengan satu. Lepas tu ataupun yang kedua kita boleh pakai JE. Ha, JE ni ialah zero flex sama dengan satu. So apa susah-susah letak je lah sini. JE darab. Ha, settle masalah kita. So kita punya kita punya jawapan bermula daripada sini Okay, total DB kosong-kosong Lepas tu kita move Kita compare Okay, lepas tu kita JE darab Okay, sampai sini Sampai sini Okay, lepas tu kita dah move Okay, sini ha. Itulah jawapan kita Ah, ha. So maksudnya in terms of dia punya indentation, ha, nampak tak sebab tadi mak indent dia ke kanan, ha. kali ni mak indent dia ke kiri ha, sebab kita punya function ni, mak letak dia dekat sebelah kiri ha, Kan kalau ikutkan dia punya indent sini, ha, kat sini Ah, ha, centuk Mak yang IML BL tu uh, dia darab semi AL dengan BL ya? Eh? Ha, ah, ha, betul Ha, maksudnya bila kata dia I mal BL means BL tu nak darab dengan apa dia kan 8 bit kan. So bila dia 8 bit dia akan always darab dengan AL. Kalau awak buat I mal BX contohnya dia akan ambil BX ni darab dengan apa? Darab dengan AX sebab ini dia dah kira sebagai 16 bit. Ah, ha, oh, okay. Okay, tak adalah susah mana kan? Ha, kalau misal kata dapat soalan macam ni Hmm, lagi ah, lagilah anak-anak mak Alah, semua betul <laughs> kan? Ha, sebab tu mak kata kena analyse dulu maksudnya daripada daripada the C++ punya codes tu ha, awak analyse dia ha, apa nak kena buat oh ni declare kat C++ declare macam ni tapi kita declare macam mana ha, lepas tu bila nampak sini 45 45 ah ha, tak boleh lah tiba-tiba awak nak buat uh, macam C++ 45 kita kena masukkan dia dekat dalam register dekat daripada register tu nanti yang kita akan buat CMP Haa macam ni kan 16 9 darab negatif 2 Haa tak boleh lah nak terus Haa macam C++ kita kena masukkan 9 tu dalam register Negatif 2 tu kena convert dia dulu Pergi kepada tus complement, Baru masukkan dekat dalam BL Lepas tu kita kena guna IML sebab nombor negatif Haa things macam tu lah yang kita kena analyze dia Haa So, tak perlulah kata awak cakap, mak perlu ke saya buat komen kat tepi-tepi ni? Ha, ada yang terlebih rajin, betul. Mak pun tak tahulah. Dia banyak masa kot. Dia akan buat tahu komen kat tepi ni. Ha, lepas tu dia tracing pula manually. Lepas tu mak kata, um, yelah sayang, sayang masa tu. Ha, sayangkan masa tu. Jadi benda yang tak perlu tak, tak payah nak buat. Ha, macam tu. Okay. Hmm. Ada soalan? Cerah ke tak cerah? Uh, kelihatan walaupun kat sini cuacanya tak berapa, cuacanya mendung kat sini tak tahulah kat tempat korang Okay Alright so ni ialah soalan yang kedua Soalan satu lah sebenarnya, satu A dengan satu B kan okay Yang ni soalan yang nombor dua nombor dua. Ha, okay. Kalau tadi, perasan tak? Kalau tadi dia bagi coding. Dia bagi coding. Cuma coding ni dalam C++. Ha, lepas tu dia bagi pula korang sodokod. <laughs> ha, dia bagi pula sodokod. Ha, kan? Tapi sebenarnya masih lagi sama. You are required untuk write assembly language based on the given sodokod. Ah okay. So bila ada sodokot dekat sini nampak ada bikin dengan end ni ah ini tak payah ni pun tak apalah. Ah ha, kan. Ah tak payah tengok sangat pun tak apa. Right. Lepas tu bila dia kata dekat sini set. Set ni maksudnya apa? Ha, set tu set 6 to 23 sum to 45. Move. Eh? Ah dia bukan move. Uh, dia lebih kepada declaration. Maksudnya kita nampak dekat sini ada enam. Okey, enam ni awak kena declare. Lepas tu awak kena masukkan nombor 23 ni ke dalam enam yang awak dah declare ni lah tadi. Okey, sum ni pun sama. Sum ni awak kena eh declare. Okey, lepas tu nilai 45 ni kena masuklah dekat dalam sum yang awak dah declare tu. Ah, okey. So ah uh, pak faham ah uh, maksud faiz ialah kita nak move kan masuk nombor 23 tu pergi dekat uh, ialah kita nak move nilai 23 tu kan tapi lebih tepat kita cakap kita kena declare dulu ah uh, sebelum kita move tu kita declarekan dia dulu sebab dia pakai variable ni ah uh, dia pakai variable 6 dengan sum okey so kita pun buatlah okey kita pun buatlah kita punya ni Okey, uh, apa 6. 6 DB 23. Heksa ialah 17. Okey, 17 dalam heksa Lepas tu sum DB 40 eh 40 2D. Apa? 2D. Kan? Ha. Oh ya, yeah, sebab tadi kita 45 yang atas tu kan. Okey. 2D. Alright, dalam heksa. Ha, so yang yang first ni dah settle dah. Ha, ni kita dah settle dah ni. Okay, lepas tu yang kedua kita ada for. For ni awak tahu yang awak kena looping lah. Okay, kita kena loop dan nampak dekat sini yang kita tidak ada sebarang special uh, condition yang menyebabkan kita kena pakai loop Z. Ah, ha, kita pakai loop biasa je pun dah boleh dah okay. So kita pakai la loop biasa. Berapa kali kita nak loop? Satu sampai tiga. Maksudnya kita akan loop sampai tiga kali. Kan? Okay. Alright. Jadi sekarang ni uh, bila kita dah ada macam ni. Okay. Katalah kita pun masuklah. Uh, move masuk dalam CX 0003 dalam heksa. Okay. Ni tak ada masalah lah kan? Okay. Tiga dalam decimal. Tiga juga dekat dalam heksa. Alright. Lepas tu kita ada sum dan kita ada num. Okay. Uh, sum dengan num ni dia tak boleh nak nak buat operasi dia tu dalam memori. So kita pun move lah dia. Uh, ha, katalah kita nak move masuk dalam AL ialah num dan kita nak move masuk dekat dalam BL ialah sum. Ha, kan maksudnya 6 ni kita dah masuk dalam AL sum kita dah masuk dekat dalam BL. Alright. Uh, right? okay, lepas tu uh, kita nak loop. Okay, kita nak loop. Alright. So, kita nak loop macam Mak kata tadi, ini dia kena masuk dekat dalam apa-apa function ataupun modul. Uh, okay, so ni masuklah dekat dalam apa-apa function ataupun modul. Alright, uh, okay. Katalah kita nak pakai apa eh? Mm, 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 mm. ulang lagi contohlah okey ulang oops ulang and this lagi Ah ha, contohlah eh okey. So kena ingat tau bila awak namakan awak punya function tu sama dia punya method macam awak namakan awak punya variable. Ah ha, so dia tak boleh jarak, ah ha, dia kena rapat. Kalau misal kata nak jarak juga kena letak underscore. Ah ha, tu benda-benda tu yang basic lah yang mak rasa kamu dah memang dalam tangan punya. Okey. So bila ulang lagi ialah sum tambah dengan 6 Maksudnya kita nak buat add kan? Kita nak menambah Nilai sum, sum tu dekat dalam BL Okay So, add BL dengan 6, 6 tu dekat dalam AL, letaklah dekat sini AL, okay Lepas tu kan, tadi kan kita kata Kita tak ada uh, Sebarang uh, special condition So, kita pakailah loop Loop Ulang Lagi ah. Okay. So, bila kita dah loop, last kali kan tadi kita nak masukkan dekat dalam sum kan? Okay. So, sum ialah BL. So, kita move lah dekat sini. Masuk dekat dalam sum nilai BL. Ah, ha, okay. Lepas tu jangan lupa nak jump pergi ulang lagi ni. Buatlah JMP. Ulang lagi. Ha, kan simple je Lepas tu end for ha, End tu dah habislah kiranya ha, Ada juga yang macam dia terlebih rajin Dia buat interrupt dekat sini INT21H Ni ialah interrupt lah ha, Ataupun kalau macam kita dekat dalam uh, Assembly language uh, Interrupt tu dia satu indicator untuk stop ha, Stop the program ha, Macam tu tapi kita tak panggil stop kan Kita panggil interrupt ah interrupt ada gangguan yang menyebabkan dia kena stop di operation ah macam tu ah so jadi kita cuma ada berapa line je ni ah so inilah kita punya ni kita punya function tu kan kita function ke module ke ada ah, orang sebut module ada lah, orang sebut function Okay. ah ni dia punya indent dia kat sini Okay. so dekat sini sama indent dia ah so jawapan kita ini je setakat ini je Ha itu je jawapan kita. Ha. Okay. Ha, so kalau macam ni dia pakai 4, tadi dia pakai 4 juga kan? Ah ha, dia pakai 4 juga. Ha, so macam itulah caranya. Kan? Okey je. Ah cuma tu lah mak kata, ah apa orang kata takut you all sebenarnya tak biasa dengan bentuk soalan tu menyebabkan you all rasa macam terkejut ah dan you all akan kata, Eh, mak tak pernah belajar. Ah kau kan macam tu." Kan? <laughs> ah Padahal sebenarnya ada je, kan? Ada je. Hmm. Okey. Ada soalan? yang hari tu punya pdf mak dah upload uh, dekat dalam u future under group under group contents tu uh, bawah assembly language mak letak apa eh? dia punya tajuk ah ha, tapi adalah mak letak dekat dalam group content mak tak letak dalam content yang general tu ah ha, sebab yang macam mak kata kan selalunya content-content yang special untuk anak-anak mak ni mak memang akan letak dia bawah group content tapi mak tak kisah pun kalau misalnya kata kamu uh, study dengan kawan-kawan dia pada kelas lain anak uh, share tu boleh je tak ada masalah pun kan uh, cuma mak tak adalah jadikan dia sebagai general content uh, macam tu je Okay soalan tak ada. Okay. So ah, uh, ni lah. Ah, uh, ni ialah soalan yang dia suruh identify and fix the error. Ah, uh, ni tak adalah orang kata tak ada masalah yang besar sangat kot. Maksudnya macam uh, kamu kena identify line yang mana dan kamu akan betulkanlah dia punya jawapan dia tu. Ha, uh, kan. So kalau kita tengok dekat sini, Okay, kita ada move AX DC64 dalam heksa ni tak ada masalah mak rasa. Sahih je kan? Okay, sahih je. Tapi bila sampai sini nampak dia move BL tapi dia ada A163 which is sepatutnya dia kena gunakan BX. Ha, awak pun tu lah dekat sini. Ha, move BX 0 a 1 1263H. Ha, so kenapa dia letak kosong dekat sini? Sebab apabila kita punya kan kita punya data ada empat je kan? So patutnya sebenarnya A163. Tapi memang ada sesetengah buku dia akan letakkan kosong dekat sebelum A tu untuk sebagai satu justification ataupun satu indication yang sebelum A tu memang tak ada sebarang Nombor pun. Ah ha, macam tu sebab tu dia letak kosong dekat situ. Ah ha, okey tapi sebenarnya yang kita masukkan dekat dalam BX ialah A163. Ah ha, so ini yang pertamalah yang salah. Ah ha, kan? Okey. Lepas tu move CX03. Ah ha, korang janganlah tengok. Ui mak CX kena 4 je dua je ni. Ah ha, ni masih lagi dianggap betul tau. Ah ha, ni masih lagi dianggap betul sebab walaupun dia tak letak kosong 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 tiga tapi maksudnya kosong tiga tu masih lagi muat nak masuk dekat dalam CX X tu. Ah ha, jadinya ini tak ada masalah. Ah ha, okey. Lepas tu dia kata dia nak JMP count. Ada ke korang nampak count? Mana ada count kan next ni ha. Ah ha, so ini betulkanlah dia. JMP next. Ha, JMP next okey lepas tu mal BL Mal BL tak ada masalah pun dia boleh dia jadi uh, 8 bit punya apa instruction kan okey so ini pun tak ada dosa okey lepas tu ni dekat dalam next lah dekat dalam dia punya function kan ah ha, kalau misal kata dia cakap let's say eh, dia kata correct the indentation ini contoh tau okay Kalau dia kata correct the indentation You all buatlah yang next tu ke kanankan dia Ataupun ke kirikan dia sikit sebab dia suruh correct the indentation Tapi untuk soalan yang ni Dia tak suruh you all correct the indentation pun So kalau misal kata indentation dia tu nampak Tak apa orang kata Tak logik tak apa biar je Kita lebih kepada syntax Ah Macam tu Okay. Lepas tu dalam next kita ada exchange AH dengan BX. Ha, kan tak boleh. Ha, kalau misalnya kata kita nak salin baju, kan baju tu kena sama size. Ha. So kalau kita nak exchange, kita kena exchange sama ada 228 bit ataupun 2216 bit. So untuk kat yang ni sebenarnya mak rasa mana uh, macam mana? Okay dia akan jadi exchange AX dengan BX. Ah, okay, kalau misal kata kamu cakap mat, kak, let's say lah kalau macam saya exchange uh, AH dengan BH pun logik juga. Logik juga, Mak terima juga. Kalau misal kata kamu cakap mat, saya buat exchange AH dengan BL pun logik juga. Haa kan. Ha, so maksudnya any of these 3 uh, apa orang kata? Instruction uh, masih lagi acceptable. Haa sebab bila kata exchange tu dia punya size tu yang penting size kena sama. So as long as your size tu sama destination dengan source tak kisahlah you all ambil A, A, A B, L ke B, H ke kan. Haa so dia tak ada A sini A, H. okey. Ha, okay. Ha, so tak ada masalah lah. Haa okay. And then kita nak sub. Nak sub AH dengan 0123 pun sama. Bila kita nak tolak, kan kita punya tolak tu kena sama size. Betul tak? Ini yang memang awal-awal ni. Ha, ni yang memang awal-awal untuk sub. For sub instruction, ha, dia kena sama size. Uh, betul? Ha, dia kena sama size. So, ini pun salah lah. Aa, awak kena buat sub uh, kan ni kan macam empat empat lah kiranya kan empat digit so sub ax dengan 0123 dalam hexa. uh, okey lepas tu decrement bh ni tak ada masalah pun boleh je kalau dia nak decrement aa, 8 bit uh, kan lepas tu loop next aa, tak ada masalah sama next ni akan okay. okey lepas tu xor al dengan 275 pun sama bila kata kita nak buat operation boolean xor ke N ke or ke dia kena sama size so 275 ni trick dia tahu 275 ni dalam decimal ha <laughs> so 275 dalam decimal Hexanya ialah 113. 1, ha, So, dekat sini yang salah kita buatlah XOR nilai AX 0, 1, 1, dalam hexa. Ha, okay, sebab macam aa, mak bagi tahu sebelum ni kan. Okay, maksudnya bila kata kita punya instruction dekat dalam assembly language, Uh, strongly recommend memang everything in hexadecimal So kalau misal kata nilai dia tu dalam decimal Awak kena convert jadikan kepada hexa uh, So ni ada berapa kesalahan Ada satu, dua, tiga, empat, lima Mak rasa mungkin markah dia lima lah uh, Identify setengah, fix setengah So dapatlah satu untuk setiap line hmm, Macam tu kan so tak adalah orang kata sebab tu mak kata kena ingat lah kena ingat dia punya syarat dia lepas tu betul kan macam biasa uh, tak adalah orang kata apa soalan yang too challenging kan sebab sebab itulah sebab ada juga kan apa orang kata dia bukanlah kata rumutan tapi maksudnya macam uh, apa Eh kelaku orang macam mana? Eh? Macam tu lah kan uh, Mak kata kelas aku bolehlah bolehlah budak-budaknya kan uh, Mak cakap ada je yang dapat rendah tapi yang dapat tinggi pun ada kan Mak cakap so kita telah sebulat suara untuk menjadikan soalan lab test yang kali ni Pada kita orang soalan yang biasa-biasalah uh, Tak adalah kita tanya soalan yang macam tu challenging yang macam Dah level degree ke, ah, tak adalah macam tu Maksudnya dia punya soalan tu still your level ah. Okay, so lepas tu, ah yang soalan tracing ni Mak rasa awak boleh je lah ah, Okay, lagi satu, ah, ni soalan tracing boleh pakai imu Tak ada masalah lah, okay Lagi satu kan, bila dia kata dekat sini Trace the program, show your work kan, okay Um, mak tak pastilah kalau keluar soalan tracing tu macam mana tapi kalau macam sebelum-sebelum ni punya punya method walaupun dia ada letak dekat sini show your work kita tak kira sangat dia punya working dia tu as long as dia dapat jawapan dia tu betul kita assume yang dia fahamlah cara kerjanya tu ah ha, kita assume macam tu ah ha, tapi ni mak tak tahulah kan bila kata student tu boleh trace pakai EMU adakah the, the show your work tu akan uh, termasuk sekali ah ha, itu mak tak pasti akan ha, tapi kalau macam dulu punya method walaupun dia tulis show your work kita tak begitu memberatkan ah ha, sebab kita faham in order for the student untuk nak come out dengan value yang betul dekat dalam ax bx dengan cx tu pun ah uh, dah rasa cukup betul dah <laughs> macam tu ah uh. Okay, so yang ini tak ada masalah lah. Yang Fahmi kata, uh, apa? Ni je, tak ada eh. Kejap eh. EMU 8086. Download. Ha, mak rasa mak download ke? Mak download kat mana eh? Ini ke? Ha, dia macam free download macam tu je kalau misal kata nak mak bagi dia punya EXE macam mana mak nak bagi EXE dia eh? Kau mana dekat ni eh? Dekat Mak ada installer dia. Ah itulah installer dia tu kat mana? Sebab <laughs> so, mak macam download macam ni je so installer tu kat mana? Ah. Tak boleh pula. <laughs> Ha kan? Ha. Sebab mak pun macam download macam ni je sebab bila Fahmi kata nak suruh mak sharekan uh, EXE tu, ha tu mak kata macam mana kita nak cari dia punya EXE tu ke dekat tu? Yang dekat si program files ni ke? Ni EMU sini. Ha, tapi mana dia punya ni? Ni ke? Dia punya EXE dia ni? Ni ke? Setup ataupun uninstall ni ke? itu uninstall install oh dia. ni ah uh, ha. ni dia kata setup ah uh, tu setup slash uninstall so adakah maksud Fahmi tu dia nak exe yang ini ke ataupun dia nak exe yang ni yang tu application oh yang ni apli ni pun application juga sini hmm. kan mak Fahmi tanya dia dia ha. tanya ke, orang lain ah, yang, tanya? yang tanya? Dia dia yang tanya. Mana? Fahmi ada ni ke? Fahmi kata bukan dia tanya. Eh? Bukan dia tanya? Eh? Bukan Fahmi tanya? Oh, oh Aina, Aina lah, yang tanya. Oh, okay, okay. Sorry Aina sebab dia punya picture <laughs> dia tu mak lebih kurang picture Fahmi. Dia got, warna coklat. Fahmi pun warna. ah uh. Hmm, tak apalah, tak apalah. Dia yang ha. pertama Ah, <laughs> benda. Ah, so ah tu mak cakap, ah uh, mak check kat download, tak ada Aiman sebab untuk nak mengelakkan mak punya PC ni, laptop ni untuk macam terlalu berat kan sebab laptop yang ni mak baru je beli tau. Ha, tapi mak beli yang basic punya yang i3 setakat biasa je mak nak guna dekat kelas kan. So everything yang mak download mak dah remove dah. Ah, mak download je mak remove, mak download <laughs> je mak remove. Ah. So ke nak mak download, mak download yang ni? Mak rasa mak download ni je. Secure download. Mak tu kita uh, download file yang dekat file dalam komputer tadi. Oh ni. Yang ni ni. Bang. Eh maksud Ah ha, ini ke yang nak bagi nak, nak ni yang Aina nak tu? Sekejap eh. Mana dia punya tu? Ha. Lalu dia ada installer file tu tapi macam tak ada. Ha, itu yang Mak tak, tak tak sure tu. Ke ataupun nak Mak bagi yang ni? Yang ni yang yang dekat ni ha tadi. Yang ni ke? Nak mak bagi yang ni? Ah ha, boleh juga. Aina, ya ha, nah, nanti cik mak cik. sharekan yang ni lah dekat Aina. Boleh Aina? Korang punya pasal <tik> <mak> picture <tik> lebih kurang je. Manalah buat <tik> pasal. Mak ye ye ingat Fahmi. Kelakar <tik> lah. <tik> okay ada soalan lain? Eh tak ada. Eh, Fabi, alah. Hai, mak ni dah ramai sangat anak yang sampai dah malam-malam pun pukul satu lebih tahu tak, satu setengah. Mak ni perasan mak, okey last aku tengok whatsapp ni lepas aku nak tidur. Ada lagi tahu. Mak nak tanya. Mak pun reply, mak nak tidur. Mak cakap. <laughs> Esok tanya mak cakap. Hey, Hmm. Gitulah. <laughs> Okay so uh, itulah jadinya nanti untuk kita punya lab test tu dia ada dua bahagian Sebenarnya tak kisah awak nak jawab dekat U future dulu ke nak jawab dekat dalam yang Google Drive dulu ke mak tak ada masalah pun tau. Ha, walaupun arahannya ialah kamu kena ha, Buat yang dekat dalam new future dulu Lepas tu baru buat dekat dalam yang drive kan ha, Pada mak, mak tak ada masalah Sukati kamu Kalau kamu cakap, kalau kamu separuh jalan Buat yang new future tu macam stuck kan ha, Contohlah kata macam stuck Eh macam susah je soalan ni nak buat yang Google Drive dululah. Ah ha, boleh, tak ada masalah. Janji awak punya line tu kena okey tau sebab bila awak idolkan you future tu, mak takut kalau tiba-tiba line tu hang ke apa ke nanti dia dah tak boleh masuk ke apa ke ha, macam itulah sebab attempt cuma sekali je. Ah ha, macam yang hari itulah kita punya quiz uh, tu pun attempt sekali je. Ah, ha, so bila kata attempt sekali tu yang bahaya, bila kata line kamu tu oh, tak berapa okay ke apa ke kan? Ah. Ha. Sebab kita tak buka 2 3 kali attempt. Setakat ni lah arahannya memang sekali attempt sahaja. Ah, ha, so kalau misal kata nak hold dulu kerja tu, ah ha, kena make sure awak punya line okey supaya bila awak resume back, ah ha, dia tak ada masalah. Selalunya kalau macam mak pakai WiFi UiTM eh, Mak nak resume back boleh je. Ha kenapa Faiz? Uh, macam hari tu ke yang Google apa tu? Dokumen ha, ha, ha. Ha, ha. Jawab dekat situ juga. Ha jawab dekat situ juga. Oh okey. Ha apa dia Aina? Uh, nanti mak upload video explain pasal rotate dan sh Rotate, shift tu semua ke? Eh bukan mak dah ni ke? Tapi bukan da, mak da, pun tak lah. Suara lain. <laughs> ah, suara lain. <laughs> suara Puan Fauzia. Ah. ah tak faham eh? Oh, sebab Puan Fauzia tu okey jugalah pada mak lah. Dia, dia mengajar tu okeylah lah juga. Selain mak yang paling otai, dia yang second otai lah. Ah. Kan, mak dah hajar daripada zaman bila yang 159 ni? Sejak zaman orang tak nak. Ha. Ah. So, dia <laughs> <laughs> ah, tapi yang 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 ah, apa orang kata yang video ni semua ah, apa orang kata bukan video ah, ni. Yang maksudnya yang kita punya hari Isnin dengan hari ni, ah, Mak akan buat hari ni lah. Maksudnya Mak akan upload hari ni. Ah, nanti yang tu bagi Mak masalah lah yang pasal shift and rotate tu, ah, kan. Sebab ni pun lepas ni uh, apa uh, pukul 12 ada student part 4 pun sama dia nak review dia punya projek. Lepas tu pukul 2 mak ada taklimat yang nak masuk kamu punya markah sebab basically cara masukkan markah tu dah sedikit berbeza kan nah, sebab kita dah ODL. Uh, lepas tu esok uh, esok pun ada mak nak review projek part 4. Uh, lepas tu rehatlah kejap hari eh, hari Jumaat tu. Lepas tu hari Sabtu tu korang punya lab test. Hmm. Hadif okey Hadif. Hadif ucup. Cing mana cing cing? Tadi mak nampak dia cing. Cing tidur. <laughs> <laughs> Senyap je cing. Ha. <laughs> Ada. Oh hari tu siapa yang nak minta uh, apa yang nak minta tu raja apa tadi tu ah ha, baru mak teringat ah ha. nanti mak bagi dia punya open book uh, open book quiz tu ah ha. dia ada minta dekat mak Okay so kalau tak ada apa-apa ada apa-apa soalan last satu soalan Dua soalan tak ada mak tak ada kan? Eh? Tak ada kot. Okay. So uh, kita boleh berhenti di sini. Uh, InsyaAllah uh, hari Sabtu kita jumpa. Okay. Uh, untuk awak punya lab test. Okay. Lepas tu kita rehat sekejap hari Ahad. Uh, lepas tu hari Isnin tu kita sambung kita punya chapter 5. Ada yang ada apa nak tanya ke Daing? Dia nak nyanyi. Hahaha. Eh, tak tadi tak ada, tak ada. Okay, kita sudah hidup dengan Rasul dan Surah Wal'an. Eh, kita ah, nak PUBG. Ah. Okay, thank you you all. Good luck. Terima kasih, Mak. Okay, sama. Waalaikumsalam Haikal. Sama-sama Emma. Bye Ma. Terima kasih. Okay. Bye bye Daeng. Sama-sama. Bye <tik> <tik> ya, Ma <Mawang>. Pak <tik> Zee. Bye. lawan ni.